Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada petang ini kita amat bertuah kerana dikunjungi oleh seorang tokoh iaitu Profesor Syed Hussein al seorang penulis politik, penganalisa politik sehingga dianugerahkan professorship dalam political prediction. Political prediction. Kemudian di antara 35 Earth Aristocrat, merupakan seorang tokoh dunia lah pada hari ini. Jadi Pak Abib, pada petang ini kita nak nak tahu isi hati Pak Abib apa buah fikiran Pak Abid yang boleh Pak Abid kongsi bersama dengan pengundi-pengundi di Tanjung Pair? Mengapa Pak Abid berada di Tanjung Pair pada petang ini? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam. Uh, bukan saja apa nama Haji Saiful yang tanya saya, eh, kenapa saya datang begitu jauh dari atas gunung Janda Baik ke Tanjung Piai, penghujung Asia ni. Benua -benua Asia. Penghujung benua Asia. Ha, uh, penghujung benua Asia. orang nak tahu eh. Umur yang macam saya ni patut tak datang all the way, kan? Hmm. Kerana saya belum pernah datang dalam tiga by election sebelum ni. Ini yang keempat eh. Right? Jadi apa nama? Pertama eh, if you want to know. Pertama kita punya Haji Karamain ni menjadi imam Masjid uh, Al-Mutakin eh, Di Sutera. Taman Sutera Yang mana anak saya Syed Muhammad Fuad Al-Atas eh, Menjadi salah satu daripada karyanya. Haji Karaman ini eh, Antara ahli politik yang terlibat dalam uh, seni bina eh. uh, Saya seorang yang minat dalam seni bina Bila ada orang yang sama macam saya minat seni bina Saya lah saya turun nak bersama dengan dia lah. Penyatuan Umar Yang dilaungkan oleh UMNO dan PAS Sebelum PRK ini. Mereka juga membawa satu hujah bahawa ia adalah seolah-olah seperti piagam Madinah. Okay. Di mana Rasulullah menggabungkan Aus dan Khazraj, meletakkan orang-orang Yahudi yang mau duduk di bawah pemerintah Islam. Okay. Tup-tup ditanya UPI, kita tengok, meletakkan calon yang bukan Islam. Bagi Pakatan Harapan, isu Islam, itu, Islam tidak tidak menjadi isu. Kita uh, bukan resis. Betul. Bagaimana ulasan Pak Abid tentang ini? Mereka seolah-olah bercanggah dengan apa yang mereka ucapkan dalam penyatuan ummah tetapi ketika di Tanjung Pinang meletakkan calon yang bukan Islam. Apa ulasan Pak Bib dalam hal ini? Okey, bila yang maksudkan ni Haji Adi Awang. Ah, uh, dia di antara yang yang keras kemudian sebelum ni di camera Highland dulu pun dia cakap lain, yang ini sekarang lain. Jadi Pak Abik mungkin boleh Okey, dalam kita bercakap dari segi apa nama uh, nak mengenal seorang munafik. Okey. Ya, eh? kerana orang munafik ni lebih teruk daripada kafir. Okey. Kerana <laughs> kena, kena eh? Ha? Okey. Baik. <laughs> <laughs> Yang mengenal munafik ni senang aja. Antara bila satu dia punya cakap bohong. Okay. Janji mungkir. Okay. Dan tidak amanah. Okey. Baik? Right? Jadi bila dia cakap kat kamera dan hal lain. Hmm. Ni cakap tak suruh berbikin ni. Kalau orang kafir bila tuan beri hidayah, tukar Islam. Tapi orang munafik takkan dapat hidayah. Okay. Jadi, macam mana kita nak dengar cakap dia? Hmm. You give me one good reason. Apakah pengundi di Tanjung Pian nak dengar cakap orang-orang yang macam ni? Mm -hmm. Kalau kulitnya je Islam, yang ni kita tak tahu lagi. Okay. Isi, eh? isi hatinya. Ah, ha, Tapi yang kita nampak, luarannya. Because Islam is not a uniform. Islam is uniformity. Penyatuan ummah. Ha, jadi, dalam masjid, kita ada imam. Daripada mula-mula tadi saya datang, Kenapa saya datang ke Tanjung Piai? Eh, kerana apa nama haji karamai ni imam. Jadi makmum kena duduk di belakang imam. Okay. Ya kan? Pengundi kena ikut di belakang imam. Kan? Okay. Imam kita orang Islam. Okay. Kan? Kita tak boleh masuk orang dalam, bukan Islam dalam masjid tu jadi imam kita. Sebab tu saya datang kena kedatangan saya ni ialah fardu kifayah. Wajib saya menyampaikan kerana Rasulullah SAW kata, sampaikan hatta sepundung ayat. Okay. Ya kan? Ha? Eh? Dan berkata benarlah sekalipun pahit. Eh? Dan siapa tak kenal saya ni man, dengan saya punya, apa nama, selalu dengan kontroversi saya. Tapi kali ini bukan saya nak bawa tentang kontroversi, tidak. Ini zaman dah nak berakhir, dah penghujung. Sampai bila kita nak cakap tak semua bikin dan pembohong. Eh? Think. Mm -hmm. Kalau kita tak nak think Islam because Islam is a complete way of life. Right? Bukan sini ambil sikit, sini ambil sikit, itu ambil sikit dan gunakan ayat-ayat Quran dan jual ayat Quran dengan harga yang murah Kerana nak menampilan raya Itu tak betul. Okey, Pak Bib. Salah satu isu yang dimainkan mereka adalah berkaitan bahawa DAP menguasai Pakatan Harapan. DAP menguasai Pakatan Harapan. Jadi bagi bagi Pakatan Harapan selalu mempersoalkan apa cara sebenarnya DAP ini nak ambil? Pak Habib orang yang pengalaman, hmm. yang tahu tentang perlembagaan negara, yang tahu hmm. bahawa kedudukan raja-raja macam mana, kedudukan right. agama Islam dalam perlembagaan, bagaimana nak nak, nak berubah perlembagaan itu memerlukan dua, dua per tiga majoriti. Apa pandangan Pak Habib? Apakah benar DAP sekarang menguasai Pakatan Harapan? Sedangkan secara jelasnya, Perdana Menteri kita, Tun Dr. Mahathir. Mereka berkata, dan bajet pada kali ini, peruntukan untuk Islam, begitu besar. Dia apa sampai habis tentang mengatakan bahawa oh, DAP ini sebenarnya yang, yang mengawal ataupun merupakan ancaman kepada umat Islam dengan kononnya fahaman komunis pula tu. Komunis pun dah tak ada dah. Ini soalan yang saya rasa banyak orang nak tahu. Ya kan? Ha? Dan orang perlu tahu. Right? Dan penjelasan itu sudah sangat jelas. Ya? kita hidup dalam mana masyarakat kita sudah luar biasa cara berfikirnya ya kan dan apakah kita tak tahu bahawa negeri kita ini raja masih berkuasa sebagai seorang raja dan raja kita orang Melayu ya kan dan sebagai raja orang Melayu takkan dia nak biarkan orang bukan Melayu eh yang menguasai kerajaan yang ada. Ya. Dan yang memilih apa nama apa nama Tun Dr Mahathir ni ya? yang melantik dia ialah yang di Putan Agung dulu. Kalau dia merasakan bahawa DAP yang apa nama menguasai pakatan harapan, dia tak akan lantik Tun sebagai Perdana Menteri. Ya kan? Dan kalau DAP yang berkuasa, tentulah pilihan raya ini dia boleh menang dengan senangnya. Nah, right? kenapa dia tak boleh menang dengan se -se semudah-mudahnya? Nah, right? so, kita perlu menggunakan common sense. Bila menghadapi satu pilihan yang macam ni, kita pakai common sense je. Ya kan? Ha? Tengok. Ha? Dan apa yang orang bercakap tu, kita tengok. Siapa yang bercakap tu? Ya kan? kalau isu ini saja yang nak dimainkan, saya rasa ini bukan isu. Ini bukan satu isu. Ya kan? Ini satu isu, isu yang mana dia akan backfire akhirnya. Mungkin uh, kalau kita lihat, <coughs> bila mereka cuba membawa ataupun menanamkan persepsi rakyat bahawa uh, kita ini ataupun Pakatan Harapan ini uh, sebuah pemerintah yang agak liberal tak ada orang, orang yang bukan Islam Sedangkan sebagaimana yang saya cakap tadi Bahawa dari segi pelanjawan itu sendiri Kita lihat yang khusus untuk Badan-badan Islam Yang khusus untuk Jabatan Agama Ada sekian bilion Tetapi yang melibatkan majoriti umat Islam Seperti Felda, Fekra itu semua Umat Islam juga Jadi kalau kita total up semua Kita dapati bahawa perutukan untuk rakyat yang beragama Islam Banyak sangat Which is contradict apa yang mereka dakwakan bahawa kita ini telah dikontrol oleh uh, DAP. Dan dari segi kalau pengalaman Pak Habib setelah menulis lebih kurang 81 buah buku. buku politik. Apakah uh, kita boleh menafikan realitinya bahawa kemerdekaan kita ini kita dibentuk sebegitu rupa dengan kemajmukan kita. We are, we we have to work together untuk membina Malaysia yang kuat. Right. Dan orang-orang yang bukan bukan Islam ke tahu bahawa sebagai Melayu yang majoriti kalau Melayu berpecah Malaysia tak kuat. Begitu juga kita kalau orang yang bukan Islam bergaduh sama sini kita pun jadi tak kuat. Akhirnya Malaysia jadi tak kuat. Jadi itu itu permainan yang yang Pak Abi kata dari segi rasional pun kita boleh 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 apa uh, tengok bahawa tak tak timbul isu-isu rasis ni mana siapa menguasai siapa, siapa siapa sebab perlembagaan Malaysia dah begitu cantik mengatur semua. Okey. Dalam konteks Tanjung Pihak ini, dah lah majoriti pengundi orang Melayu, Islam. Hmm. Yang sana sebelum ini memainkan isu-isu uh, Melayu. Hmm. Kita tidak pernah memainkan isu-isu Melayu. Kita meletakkan uh, Haji Karmain, tu Haji Karmain, atas kapasiti atau atas kebolehan dia mewakili semua kaum. Tetapi mereka dengan laungan resis, dengan laungan... Uh, bagai muslim first apa, apa semua tetapi meletakkan satu sri wijayseng. Jadi itu sekali lagi kita lihat bagaimana Pak Abie tengok permainan mereka ini. Sekarang ni kita ber, dah 60 tahun lebih merdeka. Ya. Seperti yang Haji Saiful cakap, kemerdekaan itu atas tiga kaum. Bukan atas satu kaum dan kita bersetuju dan perlembagaan tu setakat ni belum bertukar. Right Kalau kita nakkan perpaduan ummah kita dah ada Haji Karamain sebagai pemimpin kepada perpaduan ummah kan kita jangan fikir masalah ideologinya apa benda kan yang penting pakatan harapan letak orang Islam di Johor di mana Islam ya eh, menjadi satu tempat tumpuan orang eh melihat eh. jadi kita pilih Haji Karamain kerana dia eh, mewakili right? umat Islam eh? sebab tu saya datang saya rasakan bahawa kedatangan saya ini ada faddu kifayah saya, saya wajib bersama-sama dan menolong gerak dari Allah Tuhan yang pilihkan haji karaman ini. saya nak cakap dari segi spiritual kerana manusia itu bukan saja ritual mungkin orang yang bercakap tu dia hanya bercakap dari segi ritualnya Right? Kerana kita manusia ni mind, body and soul. Right? Jadi kita pakai akal. Eh? Kita pakai hati kita. Jasad kita bergerak sebagai vehicle sahaja. Right? Tapi hati kita kena Islam. Kalau hati kita Islam, kita akan memilih seorang Islam. Ya kan? Dan kita tak akan mengkhianati seorang yang dipilih. Kena lah, hawla wa quwata illa Tidak bergerak sesuatu, melainkan gerak dia Allah. Saya yakin dan I'm a believer. Eh? Tuhan yang pilih apa nama Haji Karamah ini untuk mewakili Tanjung Piai. Dan Tuhan juga yang menggerakkan hati saya supaya datang kemari. Eh? Committing myself. Eh? Yang mana saya tak pernah buat benda-benda macam ni sebelum ni. Ya kan? Tapi saya datang, saya buat benda macam ni. Dan ini benda, kalau orang politik dia takut, dia panggil this is a political suicide. Dan saya tak takut benda ni, saya takut kepada Allah. Dan bila saya takut kepada Allah, maka saya pasti eh, membantu dan menolong. Eh, dan saya yakin, I'm a believer, yang pengundi di Tanjung Piai akan mengundi Haji Karamain. Dan kemenangannya pada ramalan saya, besar kemungkinan. InsyaAllah, dia yang akan mewakili kita. Okey, Pak Habib, sebagai penutup ini yang paling suspen ni. Kita nak dengar daripada Pak Habib. Untuk 16 hari bulan esok, apakah ramalan Pak Habib? Apakah keputusan yang bakal kita dengar pada 16 hari bulan nanti? Silakan Pak Habib. Nampak ni? Can you see this clearly? Yeah. Siapa pun yang akan datang mengundi, ketentuannya dari Allah Subhanahu SWT. Eh, kan hati manusia itu berbolak balik, berbolak balik. Waktu sampai ke peti pengundi, insya Allah yang akan dipangkah, ialah Haji Karamain. Insya Allah dia akan menang. Baik, kita dapat satu. Kalau orang tengah kehausan, tu kita dapatlah sedikit. air manis. Yang untuk kita bawa semangat ini, untuk kita bawa kepada semua pengundi-pengundi uh, di Tahun Jupai bahawa Pak Habib peramal uh, politik selama lebih 81 buku banyak ramalan-ramalan tetapi ultimatenya ialah kuasa Allah SWT jadi saya dengan ini menutup perbincangan atau borak santai saya bersama Pak Habib pada petang ini semoga kita bertemu di lain masa Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh